Pendidikan memainkan peranan penting dalam hidup anak anda untuk perkembangan, pembelajaran sepanjang hayat atau keputusan kerjaya masa depan mereka. Sebagai ibu bapa, anda mahukan pendidikan terbaik untuk anak anda. Jadi, penting untuk anda mula merancang. PB Alpha Edu bukan sahaja menyediakan simpanan untuk pendidikan tinggi anak anda, tetapi juga memastikan dana pendidikan mereka dilindungi sekiranya apa-apa yang tidak dijangka berlaku kepada anda. Dengan PB Alpha Edu, anda akan menerima education fund setiap tahun apabila anak anda melanjutkan pendidikan tinggi mereka pada umur 18 hingga 21 tahun. Lebih awal anda mula menyimpan, lebih banyak anda dapat. Peratusan Education Fund akan berdasarkan umur penyertaan anak anda. 40% daripada premium anda dipanggil premium PB Enhancer akan digunakan untuk membeli unit-unit di dalam dana pelaburan yang dipilih. Raikan pencapaian anak anda apabila polisi matang apabila anak anda mencapai umur 21 tahun dengan manfaat kematangan yang membayar nilai akaun, sebarang education fund terkumpul dan sebarang baki dalam education wallet. Lebih banyak anda simpan, lebih banyak anda dapat. Nikmati boost kematangan apabila anda membeli pelan ini dengan jumlah diinsuranskan asas RM100,000 atau lebih. Boost kematangan memberikan anda peratusan tambahan apabila polisi matang berdasarkan umur penyertaan anak anda dan jumlah diinsuranskan asas yang dipilih. Bagaimana jika sesuatu yang tidak diingini berlaku kepada anda? PB Alpha Edu juga ada rider-rider optional untuk melindungi pendidikan anak anda. Rider PB Education Protector membayar pendapatan tahunan sekiranya anda meninggal dunia atau mengalami hilang upaya secara menyeluruh dan kekal berdasarkan jadual yang ditunjukkan. Jika anda meninggal dunia kerana kemalangan, pendapatan tahunan itu akan diganda dua. Rider PB Payer 2 dan Rider PB Payer CI 2 akan memberi penepian premium asas apabila anda meninggal dunia, mengalami hilang upaya secara menyeluruh dan kekal atau didiagnose dengan mana-mana satu daripada 44 penyakit kritikal. Apabila polisi dimulakan, RM100 akan dikreditkan ke dalam education wallet sebagai welcome reward. Jadi, ibu bapa yang sihat dan besarkan anak-anak yang bahagia. Daftar sebagai ahli Vitality dan lampirkan Rider PB Education Protector untuk menikmati Vitality Education Wallet Reward. Apabila anda membuat pilihan sihat, nikmati amount tambahan dalam Education Wallet setiap tahun sehingga anak anda mencapai umur 18 tahun. Amount itu akan berdasarkan status AIA Vitality pemilik polisi dan pelan yang anda pilih untuk Rider PB Education Protector. Anda boleh mengeluarkan duit untuk tujuan pendidikan atau simpan di dalam Education Wallet untuk digunakan nanti. Pelan ini juga melindungi anak anda daripada kematian dan hilang upaya secara menyeluruh dan kekal. Jadi, mula menyimpan hari ini untuk pendidikan anak anda dengan PB Alpha Edu. Masa depan yang lebih cerah untuk si kecil anda bermula di sini. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi kaki tangan jualan kami di mana-mana cawangan Public Bank di seluruh negara.